Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Setelah tiga kali selaman dilakukan akhirnya satu mayat mangsa bot karam di kedudukan 14 Batu Nautika di perairan Bintulu berjaya dikeluarkan dari bangkai bot tersebut pada kedalaman hampir 33 meter pada pukul 11.57 pagi semalam. Usaha penyelaman dilakukan oleh pasukan penyelam dari markas Wilayah Laut 2 Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Teluk Sepanggar Kota Kinabalu yang bermula pukul 8 pagi. Operasi mencari dan menyelamat SAR itu yang diketuai Pengarah Maritim Daerah di M12 Bintulu, Kapten Maritim Aminuddin Abdul Rashid, melibatkan 14 anggota dan pegawai agensi penguat kuasa maritim Malaysia APMM. Selaman pertama yang dilakukan pukul 9.53 pagi itu berjaya menemui bangkai bot tersebut serta mengesan satu mayat di dalam ruang bot terbabit. 5 minit kita dapat mengesan lokasi mayat tetapi malangnya kedudukan mayat waktu itu agak menyukar bagi pihak tim divers TLDM untuk mengeluarkannya. Jadi kita terpaksa apa ni berbincang balik bagaimanakah untuk mengeluarkan mayat yang tersangkut di dalam bot tersebut. Usaha penyelaman ketiga berjaya mengeluarkan mayat mangsa yang tersangkut dalam bot itu. Uh, jadi ruang yang terhad dan uh, masa yang terhad kita ada, kita telah berjaya mengeluarkan pada penyelaman kedua. Dan uh, Alhamdulillah pada penyelaman ketiga, uh, kita berjaya mengeluarkan uh, mayat tersebut. Uh, dan uh, mayat tersebut uh, tiba di permukaan pada 11.57. Uh, kemudian oleh kerana keadaan mayat itu sendiri yang agak uh, besar dan... Uh, dah makan makan masa 2 minggu uh, jadi uh, kita tidak dapat masukkan dalam body bag sehingga kita tarik ke kapal APMM ke Jepak Jepak untuk uh, kita recover mayat tersebut. Mayat dibawa ke Unit Forensik Hospital Bintulu untuk tujuan bedah siasat. Pada 3 Ogos lalu bot nelayan tempatan yang dinaiki seorang tekong dan dua awak-awak tenggelam setelah dipukul ombak besar. Tekong bot Tran Quang Huy, 30 tahun, warga Vietnam, selamat. Sementara awak-awak bot Tran Quang Ding dan Thai Vang Luan yang juga berasal dari Vietnam hilang bersama bot tersebut. Seramai 303 individu telah diperiksa dalam ops ikrar pada 9 hingga 10 Ogos lalu di sekitar Bandar Kuching, Bau dan Samarahan. Hasil saringan dilakukan seramai 27 lelaki dan seorang wanita warga Indonesia serta dua lelaki warga Bangladesh telah ditahan kerana disyaki melakukan pelbagai kesalahan imigresen. Operasi tersebut masing-masingnya diketuai oleh Timbalan Penolong Pengarah Imigresen TPPI Mihuen Runis dan TPPI Abdul Malik Bojeng serta TPPI Hairo Aswad. Menurut kenyataan media yang dikeluarkan oleh jabatan itu di Kuching, antara lokasi yang diserbu bagi membanteras pendatang asing tanpa izin parti ialah tapak pembinaan di Batu Dua, Jalan Rok Kuching dan Rumah Kongsi di Tondong Bau. Parti tersebut ditahan di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C Akta Imigresen 1959-63 kerana tinggal lebih masa daripada tempoh yang dibenarkan di negeri ini selain di bawah Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C di bawah akta yang sama kerana gagal mengemukakan sebarang dokumen perjalanan dan pengenalan diri yang sah ketika berada di Malaysia. Mereka juga ditahan di bawah perkara 11 kurungan 7 kurungan A peraturan-peraturan imigresen 1963 kerana menyalahguna pas lawatan. Kesemua parti yang ditahan telah dihantar ke depot tahanan semujak Serian untuk tindakan lanjut. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK masih mengkaji Akta Kawalan Harga Anti Pecatutan 2011 sehingga akhir tahun ini. Timbalan Menteri KPDNKK Datuk Henry Sum Agong berkata, sebarang penambahbaikan yang akan dibentangkan kelak adalah berdasarkan input yang diterima sepanjang tempoh kajian dijalankan. Datuk Henry ditemui pemberita selepas mengadakan lawatan kerja di Kedai Rakyat Satu Malaysia Limang dan memantau harga barangan di Pasar Ikan Sementara di Bandar Limang. Katanya aspek penguatkuasaan akan diteruskan oleh pihak kementerian sepanjang masa bagi memastikan peniaga mematuhi segala peraturan yang telah ditetapkan. Selain itu, masalah kekurangan anggota penguatkuasaan juga menjurus pihak kementerian untuk mendapatkan hikmat anggota tambahan secara kontrak sejajar dengan kehendak perkhidmatan awam. Ia bagi memastikan usaha pemantauan berterusan tidak terjejas khususnya di negeri ini dan kawasan yang berdepan kekangan kekurangan anggota penguatkuasa. Turut hadir pengarah pejabat perdagangan dalam negeri, koperasi dan kepenggunaan Sarawak, Datuk Stanley Tan. Sementara itu, KPDNKK menafikan dakwaan kedai rakyat satu Malaysia KR1M di Sabah dan Sarawak berdepan masalah kekurangan stok bekalan sehingga menjejaskan operasi harian. Menurut Dato' Henry, beliau sudah menerima laporan mengenai perkara itu dan siasatan awal mendapati tiada elemen penyelewengan berlaku. Beliau juga menapikan penutupan KR1M di engkelili Sri Aman Sarawak pada bulan ini ada kaitan dengan dakwaan kekurangan stok. Mengikut penyiasatan kami, ia berpunca daripada jualan dia. Jualan tidak tidak menguntungkan dan di samping itu sewaan agak mahal. itu punca dia. Tambahnya, KPDNKK sedang mencari jalan penyelesaian supaya KR1M dapat beroperasi semula di Inggeriri. Datuk Henry ditemui pemberita selepas melakukan lawatan ke Kedai Rakyat Satu Malaysia KL1M Pujud dan tinjauan harga barangan di Bollywood Hypermarket Miri. Beliau juga memberitahu pihak KPDNKK telah berjumpa dengan pembekal utama barangan KL1M di Kuala Lumpur dan mendapati tiada masalah kekurangan stok bakalan barangan harian. Setakat ini terdapat 33 buah KL1M beroperasi di Sarawak. Penduduk di sekitar kawasan Sari Utara dekat Sari K berpeluang mendapat rawatan percuma dalam program klinik bergerak. Kesihatan bergerak yang diadakan di rumah panjang Joni dekat Sungai Jaung kemarin. Menurut Menteri Muda Pembangunan Tenaga Kerja dan Latihan, Datuk Lin Talif Saleh, program 10 hari itu akan menjelajah ke segenap lusuk kawasan Dewan Undangan Negeri Kuala Rajang bagi memberi perkhidmatan pemeriksaan kesihatan kepada penduduk setempat jelasnya program itu tertumpu di kawasan penduduk yang menghadapi kesukaran untuk pergi mendapatkan rawatan kesihatan di klinik atau hospital terdekat kalau kita melihat dari segi kos perjalanan untuk mereka ke ke bandar uh, adalah begitu tinggi dengan pengangkutan dan sebagainya jadi Sambutan yang telah kita dapati pada hari ini merupakan uh, sambutan yang betul baik sekali. Jadi pada minggu depan kita akan teruskan ke Tanjung Manis. Di banyak lagi rumah panjang rumah panjang di sana yang akan kita berikan perkhidmatan seperti ini. Ditemui di program tersebut, Datuk Len berkata ia merupakan salah satu inisiatif pihaknya untuk mendekati rakyat di peringkat Aka Umbi. Program kesihatan itu meliputi pemeriksaan kesihatan, memberi rawatan dan memberi khidmat nasihat perubahan kepada pesakit. Pesakit yang memerlukan rawatan lanjut akan dirujuk ke hospital terdekat. Program klinik bergerak yang diadakan bermula Sabtu lalu hingga hujung minggu depan dilihat sebagai sebuah program santai dan ringkas namun merupakan tinggi terutama kepada penduduk di kawasan luar bandar. Menurut tuai rumah Joni Anak Beribun, program itu yang telah dilaksanakan di rumah panjangnya diharap akan diteruskan pada masa akan datang. Dan saya harap di masa akan datang akan dibuat lagi dengan lebih banyak lagi pakal yang dibawa untuk uh, melihat ataupun untuk uh, memeriksa uh, orang yang sakit macam yang lumpuh yang tidak dapat berjalan. Sementara itu, darah anak keruka yang turut menjalani pemeriksaan kesihatan pada program tersebut memberitahu program tersebut seiring dengan permintaan dan keperluan penduduk, terutama mereka yang tinggal di rumah panjang yang terletak jauh dari kawasan banal. Kami minta kaki, lah. kami kami minta ke saya baru, minta ke jambut ngelik, ngau kecil mata lah. Hmm, awak kelengkap ke, dah. Ke, Lepas rumah panjang itu, susah, dah. Ya, ke, kebisi mutu kuliah gagai rukliniat kian ke pasal ya kerana dia muto ni, dia kena berjalan kian ke tu mana? Matur atau di rumah panjang deh. Program berjiwa rakyat ini telah menarik minat ramai penghuni rumah panjang untuk mendapatkan rawatan kesihatan dan bekalan ubat. Jabatan Perikanan Sarawak berhasrat menarai tujuh lagi spesies ikan pari dan yu sebagai spesies yang dilindungi di bawah Peraturan-Peraturan Perikanan Pengawalan Spesies Ikan yang Terancam 1999 bagi mengelak ia ditangkap untuk tujuan komersil. Mencermuda ekonomi luar bandar, kawasan pesisir dan perikanan Sarawak, Datuk Julai Narawi berkata tujuh spesies itu termasuk dua spesies ikan pari manta, empat spesies yu tanduk dan satu spesies yu sirip putih besar. Sebanyak enam daripada tujuh spesies tersebut telah disenaraikan sebagai spesies terancam. Jelasnya, ikan hiu bukanlah spesies sasaran utama dalam aktiviti penangkapan ikan di negara ini. Sebaliknya, ia ditangkap bersama dengan spesies ikan komersial yang lain. Datuk Julahi berucap melancarkan kempen tak nak sirip ikan hiu peringkat negeri Sarawak di Miri. Kempen itu merupakan langkah proaktif kerajaan untuk membuktikan bahawa Malaysia turut prihatin terhadap isu antarabangsa itu selain menangkis laporan negatif terhadap aktiviti penangkapan iu di negara ini. Terdapat sebanyak 67 spesies ikan iu direkod di negara ini. Penganjuran program makan tahun bermatlamat untuk menghidupkan kembali adat tradisi masyarakat kedayan yang semakin dilupakan. Menurut Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdul Rahman Ismail, ia juga bagi memperkenalkan kepada generasi muda keunikan tradisi, permainan tradisi, kebudayaan selain makanan masyarakat itu kepada masyarakat majmuk di negeri ini. Katanya program makan tahun juga merupakan landasan bagi mengeratkan hubungan silaturahim dalam kalangan masyarakat setempat serta pemimpin dalam suasana yang aman dan harmoni. Dr. Abdul Rahman yang mewakili Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Dua, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan berkata demikian dalam Majlis Makan Tahun Perdana 2016, Anjuran Persatuan Kedayan Limbang di Kampung Batu Bekarang, Limbang. Program yang diadakan sejak Sabtu itu menyajikan pelbagai aktiviti antaranya persembahan malam kebudayaan, pertandingan junjung, tarik kalan dan anugerah keluarga contoh. Sebanyak 23 kampung kedayan di daerah Limbang bergabung melaksanakan program makan tahun itu selepas julung kali diadakan di kampung Limpaki tahun lepas. Majlis makan tahun diadakan selepas musim menuai padi sebagai tanda kesyukuran atas tuayan yang lumayan seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini Antara liputan acara dalam agenda hari ini pada pukul 8.30 pagi ahli Dewan Undangan Negeri Tupong Fazludin Abdul Rahman merasmikan Young Ambassador of Chemistry Workshop for School di SM Science Kuching Utara Kuching. Manakala pada pukul 11 pagi timbalan Ketua Menteri Dato Amar Amang Johari Tun Openg menyempurnakan majlis Penangguhan tilawah Al Quran peringkat Kementerian Kesihatan Malaysia kali ke 27 di Kompleks Dewan Undangan Negeri Sarawak Lama di Kuching dan akhir sekali pada pukul pukul 11 pagi, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Datuk Amar Awang Tengah menyempurnakan Majlis Angkat Sumpah Kansler Majlis Daerah Lawas di Hotel Sri Malaysia Lawas sebelum menyempurnakan Majlis Lupa bagi Konsler Majlis Daerah Limbang di Hotel Purnama Limbang pada pukul 2.30 petang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Peri bersama Radwin. Baik, terima kasih Nursila dari RTM Kucing. Bagi